خير البرية نظر إليّ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Apa khabar tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian? Mudah-mudahan tuan-tuan semua berada dalam keadaan yang sehat sejahtera yang mudah-mudahan setiap hari kita akan diberkati oleh Allah dalam musim-musim yang berlaku pada hari ini. Baik. Kita akan meneruskan lagi pengajian kita dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan bersama dengan saya Dr. Ahmad Sanusi Azmi dan Ustaz kita sihat Ustaz ini. Alhamdulillah Doktor sihat eh. Alhamdulillah. Baju kita sebaik tak sama. Eh? <laughs> <Okay>. <laughs> Baik hari ini insya Allah kita akan meneruskan lagi penerokaan kita tentang isi kandung Al-Quran menerusi kacamata hadis. Ingatlah bahawa Allah Taala pernah berfirman di dalam Al-Quran, "Wa ma'ata kumur wasulu fahuduhu wa manahakum anhu fantahu apa sahaja yang disampaikan oleh Rasulullah hendaklah kita ambil dan apa sahaja yang ditegah oleh Rasulullah hendaklah kita tinggalkan kalau sebelum ni kita telah mempelajari dalam episod yang terawal tentang sifat orang muttaqin kemudian sifat orang kafir kemudian sifat orang munafik maka pada hari ini kita akan perhatikan pada halaman yang keempat apakah perbincangan mengenai halaman yang keempat hari ini Bersama kita Ustaz Husaini akan membacakan salah satu ayat daripada surah Al-Baqarah daripada halaman yang keempat. Dipersilakan Ustaz. Baik, insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan yang berada di rumah yang telah bersedia dengan mushaf Al-Quran, sama-sama kita singkap muka surat yang keempat, ayat yang ke-23 dan ke-24. Insya-Allah kita akan huraikan sedikit demi sedikit sebentar sahaja lagi insya-Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهاد اتقوا النار التي وقودها الناس والحجاره اعدت للكافرين. صدق الله العظيم، صدق الله العظيم. Baik, sekiranya kita perhatikan pada ayat yang disebutkan atau yang dibacakan oleh Ustaz Husaini kita tadi, ayat tadi menyebut tentang bagaimana Allah Ta'ala memberikan ancaman ataupun cabaran kepada orang munafik ataupun kepada orang kafir pada hakikatnya, sekiranya kamu tidak mampu wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mimthli dan sekiranya kamu meragui tentang al-Quran ini, maka Allah Taala cabar kepada orang kafir supaya datangkanlah kepada kami ayat-ayat ataupun surah yang seperti dengannya. Maka dalam perbincangan hari ini mari kita baca sebuah hadis yang mana bagaimana respon ataupun reaksi orang kafir apabila Allah Taala mencabar kepada mereka menurunkan al-Quran kepada mereka tetapi sebenarnya mereka tidak lakukan, tidak berjaya untuk menghasilkan Quran sedemikian bahkan mereka melakukan tindakan yang lain. Baik, hari ini kita akan pilih daripada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Khuzaimah Yang mana, mari sama-sama kita bacakan hadis ini Hadis ini menyebutkan Antariq Al-Muharibi Qal, ra'aitu Rasulullah SAW marra fi suqim zil majas Wa alaihi hallatun hamra Wa huwa yakul, ya ayuhal nas Kulu la ilaha illallah tuflihu Wa rajulun yatba'ahu yarmihi bil hijara Qad adma ka'bayhi wa urkubayhi wa huwa yaqul ya ayuha an-nas la tuti'uhu fa innahu kadhdhab fa qultu man hadha qalu gulamun bani abdul muttalib fa qultu man hadha alladhi yatba'uhu yarmih bil hijara maksudnya daripada tariq al muharibi beliau berkata aku melihat rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjalan melalui pasar zu al majaz dengan pakaian berwarna kemerahan sambil baginda bersabda wahai manusia ucapkanlah la ilaha illallah iaitu tiada tuhan selain Allah maka kamu akan berjaya ketika itu ada seorang lelaki sedang mengekori baginda dan membaling batu ke arah baginda sehingga berdarah kedua buku lali dan tumit baginda lelaki tersebut berkata wahai manusia jangan ikuti lelaki ini sesungguhnya dia seorang pendusta maka aku bertanya lagi siapakah lelaki ini mereka menjawab dia adalah keturunan Abdul Muttalib kemudian aku bertanya lagi siapa pula yang mengekorinya dan dia membaling batu ke arahnya itu. Mereka menjawab, itulah dia Abdul Uzza iaitu Abu Lahab. Masya Allah. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Khuzaimah di dalam sahih Ibn Khuzaimah yang menceritakan bagaimana respon, salah satu respon orang kafir iaitu orang Quraysh. Apabila mereka tidak berjaya untuk menjawab persoalan ataupun menyelesaikan -men masalah ataupun menjawab cabaran Al-Quran, maka mereka mula meragu-ragukan ataupun menghalang Rasulullah daripada Uh, menyampaikan Al-Quran. Baik, kita akan membincangkan selanjutnya selepas daripada ini mengenai hadis ini. Mari kita rehat seketika dahulu. Jangan ke mana-mana bersama kita selepas ini dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Baik, bertemu kita lagi dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Baik, kalau kita dah bincangkan sebelum ini mengenai sebuah hadis yang menceritakan tentang bagaimana Quraisy ini menghadapi Al-Quran. Hadis ini agak panjang iaitu dia menceritakan tentang sikap Abu Lahab. Hmm. Yang mana Abu Lahab ini bila mana dia tidak berjaya untuk melawan Rasulullah untuk menenangkan Quraisy mengenai dengan Al-Quran, mengenai tentang isi kandung al-Quran maka dia cuba menghalang Rasulullah dengan jalan yang lain iaitu dia baling batu dan sebagainya. Baik sebelum kita masuk terperinci mengenai huraian mengenai hadis tersebut saya suka juga untuk bertanya dengan Ustaz ini eh ya? ya, Ustaz ini ya. pernah dengar tak siapa yang riwayatkan hadis tersebut? <laughs> Daripada yang saya dengar tadi tu uh... Tariq Al-Muharibi betul, ha. betul Saya pun baru first time dengar betul. Ha. Mungkin <laughs> okay. doktor boleh uh, terangkan kepada Rakan-rakan uh, kita di rumah tu kan Siapakah sebenarnya tokoh perawi kita pada hari ini Baik, baik Terima kasih Ustaz ya, Ustaz ini usah. Sebenarnya memang hadis ini diriwayatkan oleh seorang sahabat Yang nama dia Tariq Al-Muharibi Tariq bin Abdullah Al-Muharibi Kita mari sama-sama kita perhatikan Dalam slide yang menceritakan tentang uh, Tokoh perawi ini Iaitu nama beliau adalah Tariq bin Abdullah Al-Muharibi iaitu menurut al-Imam al-Baghawi Tariq hanya meriwayatkan dua buah hadis sahaja daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis yang pertama yang diriwayatkannya adalah mengenai kisah Abu Lahab yang kita bacakan tadi manakala hadis yang kedua pula adalah mengenai adab di dalam salat dan yang ketiganya beliau dikategorikan di kalangan sahabat yang menetap di Kufah Baik, yang ini hanyalah ungkapan ataupun biografi ringkas sahaja mengenai Tariq Al-Muharibi. Bererti, dia bukanlah di kalangan sahabat yang banyak meriwayatkan hadis Tetapi yang menariknya di dalam hadis ini adalah Dia adalah orang yang menyaksikan Bagaimana susahnya baginda Nabi SAW nak menyampaikan Al-Quran sehingga datang Abu Lahab. Abu Lahab ni ustaz eh, ya. sebenarnya adalah pakcik betul Tariq dan Rasulullah sendiri. Ya. Jadi heran kita macam mana anak saudara dia tengah, tengah sampaikan satu perkara yang baik, betul. dia boleh duduk belakang anak saudara dia dan kata jangan dengar orang ni baling batu pula dekat dia. Sedangkan Abu Lahab ni ketika mana kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan antara orang yang paling gembira betul. menyambut kedatangan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Betul. betul. Apabila Rasulullah menyampaikan ajaran Al-Quran, maka dia dah tak boleh nak terima tentang kebenaran isi kandung Al-Quran. Baik, apakah kaitan hadis ini dengan ayat Quran yang kita bacakan tu tadi? Ha, perhatikan di sini tuan-tuan ya. Bagaimana Allah Ta'ala mencabar Quraysh. Allah Ta'ala memberikan Quraysh kalau kamu tidak percaya kepada surah ini ataupun kamu tidak percaya kepada isi kandung Al-Quran wa in kuntum fi raibin tidak ragu-ragu tentang isi kandung Al-Quran maka datangkanlah surah yang sama dengan dia pada hakikatnya, Quraisy adalah satu kaum yang mahir berbahasa Arab. Hmm. Tapi mereka sendiri tak boleh nak menyampaikan ataupun mencipta surah yang sebiji dengan... Ah, sebiji saya kata, nah, maknanya yang tu, ha. sama dengan yang yeah. tu. Kalau kita tengok yang macam mana disebutkan oleh alimah Mubarak Furi. Alimah Mubarak Furi sebut di dalam kitab Rahikul Maktum. Ada menceritakan mengenai tentang bagaimana reaksi ataupun respon Quraisy ketika mana mereka berhadapan dengan Al-Quran. Maknanya nak nak menerima cabaran Al-Quran tu mereka tak boleh nak menerima cabaran, lalu mereka buat macam-macam alternatif yang lain. Antaranya macam mana mereka mengkaji juga Al-Quran. Ah ha, perkara ni sebenarnya direkodkan juga yang mana Abu Jahal pernah meminta seorang pembesar Quraisy nama dia Al-Walid ibn Al-Mughirah. Al-Walid ibn Mughirah ni orang yang hebat sebenarnya Ustaz Husaini sebab apa? anak dia pun hebat iaitu Khalid Al-Walid. Ha, anak dia Khalid Al-Walid, dia adalah Al-Walid bin Mughirah. Seorang tokoh pembesar Quraish yang hebat. Tetapi tugasnya adalah untuk mengkaji Al-Quran iaitu dia cuba selidik Al-Quran. Dan dia sebenarnya ragu dengan Al-Quran. Tapi dia tak boleh nak lawan Al-Quran. Ya. Akhirnya dia kata Sabah Al-Walid. Sabah Al-Walid ni dia kata Ehm uh, habislah Walid pun dah terpersona dengan Al-Quran bahkan dia kata wala tasbawanna Quraisy kullaha dan Quraisy pun kalau didengar Al-Quran ni mereka semua akan terpersona hmm. maknanya orang hebat di kalangan mereka pun tak boleh nak lawan Al-Quran ni bahkan ada satu lagi kisah hmm. daripada Atbah bin Rabi'ah yang mana seorang juga uh, orang yang suka suka juga untuk melawan Al-Quran ni lalu dia nak bernegosiasi dengan Rasulullah. Hmm. Maknanya dah tak boleh nak cipta satu surah sama dengan Al-Quran, dia nak negosiat dengan Rasulullah, dia kata macam ni lah Muhammad. Apa kata kita gile-gile ataupun dia cuba menawarkan sesuatu perkara kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehabis baik sahaja Atbah bin Rabi'ah ni bercakap, maka Rasulullah pun baca surah Fusilat. Bila Rasulullah baca surah Fusilat, bila sampai bab untuk ayat yang sujud sahaja, Atubah ni pun sujud sekali. Dia terpersona dengan ayat Quran yang Rasulullah bacakan tu tadi yeah, Ustaz. Ya? Maknanya luar biasa Quran ni. Ya? Luar biasa tu sebab di, uh, bila disebut Al-Quran tu dia ada keistimewaan betul. dia sendiri. Betul. Bukanlah disusun-susun begitu saja. Betul. Dia ada penghafaz penghafaz dia yang tersendiri. Yang menjaga ha. Al-Quran tersebut. Betul. Ha. Jadi sebab itulah kita tak heran. Bila mana Quraish dia dah gagal untuk menjawab cabaran Allah Ta'ala untuk menciptakan satu ayat pun ataupun satu surah macam Al-Quran, maka dia buat alternatif yang lain untuk menggang buku orang daripada mendengar al-Quran dia cuba kacau Rasulullah dia cuba untuk meragukan Rasulullah ataupun dia cuba menawarkan segala apa yang boleh dia tawarkan kepada Rasulullah tetapi pada hakikatnya mereka tidak boleh lawan al-Quran baik untuk perbincangan yang selanjutnya mengenai isu semasa berkenaan dengan hadis ini kita akan bincangkan selepas daripada ini kita rehat sebentar dahulu program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan Baik, bertemu kita lagi dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Kalau awal perbincangan tadi, kita dah tengok bagaimana Allah Ta'ala mencabar Quraysh supaya datangkan kepada mereka ataupun datangkan kepada Rasulullah satu surah, maka Quraysh tak berjaya untuk menjawab cabaran Allah Ta'ala ini. Lalu dalam hadis yang perbincangan kita pada hari ini, kita bincangkan bagaimana Abu Lahab... ...bila mana dia gagal untuk menyekat dakwaan Al-Quran, maka dia pun membaling Rasulullah dengan batu... ...mengenakan ancaman dan sebagainya. Maknanya cuba untuk menyekat orang daripada Al-Quran. Kalau kita perhatikan dalam situasi hari ini, ya. aa, macam mana Ustaz? Ada tak Ustaz perasaan orang yang cuba mengganggu maksud Al-Quran ataupun menghalang orang dengar daripada Al-Quran? Sebenarnya kalau kita tengok Al-Quran ni kita dah sedia maklum dah. Tuan-tuan dan puan-puan, Al-Quran ini kita dah sedia maklum memang terpelihara daripada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam membawa kepada sahabat, penghafal-penghafal Al-Quran ini mengumpul Al-Quran itu eh, dan menjaga dia dengan begitu rapi sekali. Tapi adalah pula orang kita ni sekarang ni kan, doktor. Ha, tengok macam dia dakwa Al-Quran ni macam-macam. Betul. Ya? Dia mentafsir, menterjemah Al-Quran itu secara harfiah. Betul. Ya? Padahal Al-Quran ini perlulah dikaji, dipelajari sebab itulah adanya ilmu tafsir doktor betul eh ya? betul betul sebab itulah kita memerlukan juga hadis nabi sallallahu alaihi wasallam dalam memahami ayat al-Quran kalau kita perhatikan tentang isu semasa pada hari ini saya teringat isu tahun lepas sebenarnya tuan-tuan hmm. eh mengenai tentang isu yang agak hangat juga berkenaan tentang tajuk debat di sekolah eh hmm. ada satu tajuk debat di sekolah ini yang menganjurkan ataupun mencadangkan supaya isi kandung Al-Quran tu dinilai semula. Masya Allah. Oh, yang ini sebenarnya sangat membimbangkan. Eh. Dia seakan-akan mempertikaikan macam yang dilakukan oleh orang terdahulu. Dia mempertikaikan kandungan Al-Quran, kemudian cuba pula untuk membawa satu dimensi baru daripada kefahaman Al-Quran. Maknanya dah tak boleh untuk menerima Al-Quran dikatakan Al-Quran ini sebagai membawa ajaran yang kolot, <coughs> dikatakan Al-Quran ini sebagai pengajaran yang telah terkebelakang, ataupun dikatakan Al-Quran ni sudah tidak sesuai lagi pada masa hari ini. Jadi ini yang kita bimbang sebenarnya tuan-tuan. Seperti mana juga yang dilakukan oleh Quraish dulu bila mana mereka tidak berjaya untuk melawan isi kandung Al-Quran maka mereka meragukan manusia dengan Al-Quran. Hari ini macam tu juga. Bila ada di kalangan orang Islam sendiri yang kita bimbang eh, maknanya orang Islam tu Orang non-Muslim tak mengapalah yeah. Tapi orang Islam sendiri Dia dah ragu-ragu tentang Al-Quran Ataupun dia tak percaya tentang Al-Quran Dia datang pula meragukan orang lain tentang Al-Quran Dia kata Al-Quran sudah tidak sesuai Sehingga dia mencadangkan supaya Al-Quran ini ditulis semula Ini satu kebimbangan yang berlaku pada hari ini tuan-tuan Jangan kita terpengaruh pula Seperti mana terpengaruhnya orang-orang yang ada di sekeliling kita Jangan juga kita menuruti perbuatan kaum yang terdahulu Bila mana Allah Ta'ala minta mereka menjelaskan Menerima Al-Quran Mereka tak nak terima Al-Quran, bahkan mereka melagukan, meragukan manusia dengan Al-Quran baik, yang ni kita dah hampir ke penghujung rancangan kita, mari kita sama-sama perhatikan apakah resolusi ap, ataupun apakah pengajaran yang kita boleh pelajari daripada hadis ini yang pertama, manusia adalah sangat lemah untuk mendatangkan sesuatu yang setaraf dengan Al-Quran dan yang keduanya adalah kaum yang memusuhi Al-Quran akan sentiasa berusaha menjauhkan manusia daripada Al-Quran dan yang ketiganya adalah menyampaikan apa sahaja kebaikan dan ilmu walaupun sedikit. Ha, baik ini tiga resolusi yang kita belajar daripada pengajian kita hari ini. Dua resolusi yang pertama adalah mengenai tentang apa yang telah kita bincangkan bagaimana orang tak boleh nak terima al-Quran mereka menjauhkan pula manusia daripada al-Quran. Manakala yang ketiga pula usai Husaini yeah. eh mengenai tentang sampaikan satu hadis walaupun maknanya sampaikan apa sahaja walaupun satu hadis. Memang. Tengok Tariq Al-Muharibi hmm. tadi, sahabat yang kita belajar tu tadi, dia menurut ilmu Imam hanya hafal dua. ataupun sampaikan dua hadis saja, sikit eh. saja. Hmm. Tapi maknanya hari ini kita baca Allah. Ah, ha, Masya Allah. Maknanya beribu tahun dulu dia ingat hadis tu, dia cerita kat kita, kita baca hari ini. Baik. Begitulah pengajaran ataupun uh, kesimpulan kita, pengajian kita pada hari ini. InsyaAllah uh, Insya Allah kita akan meneruskan lagi pengajian kita. Tapi sebelum tu saya memohon agar tuan-tuan juga bersama dengan kami menyumbang ke arah tabung gerakan Al-Quran bagi menjayakan program-program meneroka isi kandung Al-Quran, berkhidmat dengan Al-Quran, memahamkan masyarakat dengan Al-Quran. Baik. Bagi mengakhiri pengajian kita pada hari ini, mari kita bersama tadah tangan agar kita pengajian kita, hidup kita diberkati oleh Allah dan sentiasa dekat dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Mari kita bersama baca doa bersama dipimpin oleh Ustaz Husaini. Dipersilakan Ustaz. Baik, insyaAllah tuan-tuan dan puan-puan. Ayuh kita sama-sama mengangkat tangan berbunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, sentiasa kita berdoa, memohon pertolongan Allah Subhanahu wa taala supaya kita ni sebagai hamba, memang itu sifat dia memohon kepada Yang Esa. Insyaallah mudah-mudahan Allah memakbulkan segala niat dan harapan kita. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين يا الله يا تهان كمي جدي كان له القرآن سبقى صحبت كمي يا الله Jadikanlah setiap huruf yang kami baca ini ya Allah menjadi asbab untuk kami masuk ke dalam syurga-Mu ya Allah. Jadikanlah setiap huruf yang kami baca daripada kalam-Mu ini ya Allah menjadi asbab untuk kami menarik ahli keluarga kami masuk ke dalam syurga-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami jadikanlah Al-Quran sebagai penolong kami di dalam kubur nanti ya Allah. Jadikanlah Al-Quran sebagai penolong kami di hari kiamat nanti ya Allah. Engkau Tuhan Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين